saya dah tak nak ada di scene Malaysia. Dia bukan sebab merajuk ke apa, bukan. Bila saya ada dekat scene Malaysia ni, dia put pressure kepada mana yang team yang saya pergi. Saya pergi team ni, orang akan expect lebih kepada team. Orang expect too much of your national representative. Orang masuk tu bukannya nak kalah pun, semua orang nak menang. This netizens and so on should be more supportive daripada memberi kata-kata kecaman. Nama saya Amox. Saya adalah head coach kepada Quartex Eliminators. Alright coach, maybe boleh ceritakan sikit latar belakang coach. Latar belakang saya, sebenarnya sebelum saya jadi coach ni, secara jujurnya saya jadi coach ni dengan tak sengaja. Sebab masa tu season 3 saya ke team Geek Fam sebagai player, tapi disebabkan visa problem saya patutnya balik ke Singapore, tapi disebabkan masa tu Jeb, captain saya, kata dia nak gunakan khidmat pemikiran saya, so dia lantik saya sebagai coach. And dari situ first season saya menang juara MPL, dan dari situ dapat orang kata interest jadi nak jadi coach. Lepas tu dah jadi coach macam tu. Okay coach, kita dah tahu objektif utama penubuhan Eliminators ni. Maybe coach sendiri, kita nak tahu objektif coach kat dalam team Eliminators ni pula macam mana? Objektif saya nak menunjukkan yang e-sukan ni bukan hanya untuk lelaki saja, sebab dia bukan physical sport. So technically wanita juga boleh bersaing dalam industri ni, dan ini adalah first step yang kalau orang masuk MPL will be a full ladies team in MPL lah. Okay coach, orang kata nak membawa tim wanita ke dalam MPL MY ni memang orang kata susah lah kan, and coach adalah, orang kata khidmat coach ni adalah sangat diperlukan. Jadi apakah cabaran coach dalam membimbing tim wanita? Cabaran saya ialah nak buat diorang percaya kat diri diorang yang diorang ni salah, diorang pun hebat lah. Sebab I think the first job as a coach is not to train. The first job as a coach is to give hope to the players and make them believe yang diorang ni boleh mencapai apa yang nak capai lah. Macam tu. Coach nak apa yang diorang nak capai tu tercapai. Jadi apakah harapan coach sendiri and target coach sendiri kat dalam team Eliminators ni? Harapan saya ialah untuk diorang masuk MPL lah, obviously. Tapi kalau diorang tak masuk pun, saya berharap yang diorang tak putus asa. Kalau tu mungkin diorang akan rasa diorang ni tak cukup bagus, tapi it just shows there's room for improvement and they shouldn't give up lah. Maybe mungkin bukan kali ni, tapi mungkin di masa yang depan diorang akan menjadi first full ladies team yang akan masuk di MPL. Okay, maybe coach boleh sharekan sikit pandangan coach dalam penglibatan golongan wanita kat dalam e-sport ni macam mana pula? Pandangan terhadap golongan wanita kat dalam e-sport. Pandangan saya ialah diorang boleh main, sebab kadang-kadang bila saya latih diorang ni, saya pun kena set mindset yang bila saya tengok training tu bukan hanya tengok diorang sebagai wanita. So saya kena tengok pandang diorang sebagai e-sports player. So bila saya tengok training yang diorang sebagai e-sports player, dan saya tegur diorang keras sebagai macam mana saya tegur tim-tim lelaki, tapi ada sama waktu juga saya terkejut yang diorang buat benda yang luar daripada apa yang lelaki-lelaki di isukan ni boleh buat. Seperti contoh, kalau nak sejujurnya, tim-tim lelaki ni diorang slow to adapt. Kadang saya ajar sesuatu boleh makan masa seminggu, tapi pada diorang ni, diorang very, orang kata, meticulous. So diorang will tend to adapt 2-3 hari. So kadang-kadang pun saya terkejut yang saya pun perlu improve diri saya, sebab saya dah adapted to okay, team ni akan belajar dalam seminggu, so saya ada masa untuk nak plan ahead. Tapi kalau pada diorang ni 2-3 hari diorang dah catch up, saya dah kena fikir benda lain yang kena ajar diorang. So there's pros and cons lah. The cons is mentality, but the pros is diorang fast to adapt. Okay, tapi coach, dalam team ni ada yang masih belajar and ada juga yang masih bekerja. So macam mana coach nak handle dengan diorang? Mungkin timing diorang tak kena dengan waktu training. Untuk saya, it's always quality over quantity.
Sebab saya saya sebenarnya tak suka kalau training banyak tapi tak belajar apa-apa. So saya lebih prefer quality, as in walaupun ada satu waktu training tapi diorang boleh improve sebanyak mungkin. Macam tu. Okay, jadi coach rasa dengan inisiatif yang diberikan oleh Cortex ni ada membantu tak untuk tim perempuan dekat dalam masuk kat dalam MPL MY nanti? Dia akan nampak lebih kompetitif sebab satunya kalau wanita lain akan sedar yang ada orang yang nak support orang. Secondly, it's competitively healthy sebab kadang-kadang tim lain akan rasa, oh kenapa pilih diorang ni, kenapa tak pilih kita. So, and diorang pun nak buktikan diorang lagi bagus dari kita, so diorang boleh improve. So, when they improve, the level of standard yang kita ada daripada stagnant akan menaiki sebab semua akan berlawan masing-masing and diorang akan improve. So, yes, kita pernah ada wanita dalam MPL tapi not a full team, ladies team. So, saya harap dengan this competitive level, kita akan nampak lagi banyak tim wanita atau wanita di MPL lah. Alright, ni last question, kita lari sikit eh coach. Orang masih menginginkan coach kat dalam MPL MY. So maybe coach boleh komen sikit. Kalau untuk saya untuk 2024 dan ke depan, saya dah tak nak ada di scene Malaysia. Dia bukan sebab merajuk ke apa, bukan. Dia lebih ke arah saya nak kasi laluan ke orang lain, satu. Kedua ialah saya rasa macam mana bila saya ada dekat scene Malaysia ni, dia put pressure kepada mana yang team yang saya pergi. Saya pergi team ni, orang akan expect lebih kepada team ni. So it's unnecessary pressure. Ketiga ialah saya rasa rekod saya dekat Malaysia belum lagi belum lagi terpecah. Nombor 3 di M series dan MPLI paling jauh, and saya gunakan line up full Malaysia. So saya rasa saya nak tengoklah orang pecahkan rekod tu sambil saya dekat tempat lain, and lagi pun M6 mungkin dekat Malaysia, memang kat Malaysia pun, M1 was boleh katakan pun dekat Malaysia, and that was when I broke the record. So nak tengoklah kalau ada orang lain nak pecahkan rekod, and nak tengoklah kalau saya di tempat luar lain dapat masuk M6, and it will give a nostalgic feeling to come back and regain back the title with another team dekat Malaysia sendiri. So macam itulah. Coach, kita tambah sikit lagi coach. Maybe coach boleh komen sikit tak dengan kita punya team Malaysia lah yang baru ni dekat M5 kan, ya, itu Homeboys dengan SMG. So tapi orang ramai put harapan yang sangat tinggi lah dekat team, especially dekat Homeboys. So tapi walaupun orang kata tak capai lah target yang itu kan. So maybe coach boleh komen sikit apa pandangan coach lah as a coach. Untuk saya, apa saya nampak tu, mungkin orang kata drafting problem ke apa. Untuk saya bukan tentang drafting problem ke atau apa, tapi saya perasan satu benda, team-team Malaysia ni, player Malaysia lah, diorang cepat lupa, and that is the weakness of team Malaysia daripada dulu sampai sekarang. Cepat lupa as in apa diorang dah latih dekat training, diorang lupa bila on stage. So example, contoh ada satu bila permainan lawan Homeboys lawan Geek Fan, kita nampak diorang mengeluarkan satu strategi. Tapi bila game 2 tu, bila game seterusnya, kita nampak diorang nak buat benda tu tapi tiba-tiba macam diorang lupa sesuatu bila in game tu. Mungkin pada pandangan orang biasa tak nampak, tapi pada kita yang analyst, coach akan perasan yang kenapa diorang tak buat benda ni lagi? Adakah diorang tukar strategi ataupun player lupa? And bila kita tengok podcast lain seperti Lafel mengatakan waktu dia dekat SEA Games pun sama benda, player lupa bila atas stage ni, diorang lupa apa yang diorang belajar. So it's a kryptonite lah untuk Malaysia, and saya harap Malaysian teams jangan jangan make that as a weakness kedepannya. Tapi kan coach, kalau kita tengok kan, selepas kekalahan Homeboys dan juga SMG, ramai sangat kecaman daripada netizen-netizen, orang kata yang tak patut lah. Jadi macam mana coach nak
menghalang? Untuk saya, satunya sebab mungkin saya dah biasa dengan benda tu. So bila kena kat saya, saya macam itulah. Tapi kalau untuk lain, saya harap player ataupun coach yang team-team tersebut tu tak affected sangat. I know you did your best, that's coming from me. And secondly, kepada everyone, I think orang expect too much of your national representatives, because at the end of the day, diorang masuk tu bukannya nak kalah pun, semua orang nak menang. And diorang dah buat terbaik. Diorang, these netizens and so on should be more supportive of the players daripada memberi kata-kata kecaman. Sebab kata-kata kecaman ni tak membantu. Sebab mungkin kita tak nampak player tu affected, tapi kita tak tahu dalam diam dia tu ada mental block or anything. So it's, to me it's quite dangerous. Sebab I've always been very careful of mental health lah. And gamers selalunya tak dapat the mental care that they need. And I can say as a coach, saya dah nampak terlalu banyak kali player berhenti atau player putus asa disebabkan mental health diorang. Bukan disebabkan diorang tak boleh improve, disebabkan mental health. So saya harap netizen-netizen dekat Malaysia ni kurangkan toxicity tu dekat player and lebihkan sokongan kepada orang-orang tersebut.